Sejak mula langkah menggalas bebanan Pikul tanggungjawab kotakan impian Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa mawalah Rabbi sadri wa yasir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kita dah pun memasuki hari yang ke-29 dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan dan hari ini 15 April merupakan fasa yang ketiga uh, di mana dilanjutkan bagi kali yang kedua selama dua minggu untuk sama-sama kita memastikan betul-betul betul betul kita dapat uh, mesifarkan dengan memutuskan rantaian COVID-19 ini. Alhamdulillah dari sudut keputusan sebagaimana pengumuman setiap-tiap uh, hari oleh Kementerian Kesihatan uh, di mana dari sudut uh, peratusan atau angka yang sembuh uh, semakin memberangsangkan serta kes positif tidaklah melonjak naik bahkan terkawal. Kita doakan mudah-mudahan Allah Taala memberikan kita kekuatan untuk kita sama-sama bersatu padu bersama-sama kita teguh dalam kita menjayakan untuk sifar Covid-19 ini insya-Allah. Uh, dan dalam masa yang sama, kita mesti menang. Sebagaimana tanda pagar yang dilancarkan oleh Menteri Kesihatan Dr. Adham, iaitu kita mesti menang. Ia sebenarnya sebagai satu uh, motivasi dan pemangkin semangat dalam keadaan situasi kita berada di dalam rumah, dalam keadaan tiada persekolahan, dalam keadaan banyak tempat Uh, tidak dapat nak meneruskan operasi pekerjaan serta masjid-masjid dan surau-surau, musola-musola tidak dapat nak diadakan solat berjemaah, solat Jumaat serta aktiviti keagamaan yang menghimpunkan orang ramai. Tetapi kita kena ada satu mind setting kita mesti menang. Bagaimana kita nak menjayakan mind setting dan kita merealisasikan tanda pagar uh, kita mesti menang ini? Yang pertama kita mesti sentiasa berpegang teguh kepada janji Allah Subhanahu wa taala dan terus bersangka baik kerana banyak dalam ayat al-Quran al-Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan eh, bersama-sama dengan ujian kesusahan itu adanya pelbagai ataupun bermacam-macam kemudahan selepas daripada itu. Di antaranya surah yang biasa kita baca fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra sesungguhnya maka sesungguhnya bersama-sama dengan segala macam kesusahan itu pelbagai kemudahan dan sesungguhnya bersama-sama dengan pelbagai kesusahan itu bermacam-macam kemudahan Allah Ta'ala mengulangi dua, dua, kali Allah Ta'ala ulang di dalam surah yang satu jadi nak menunjukkan ujian, kesusahan, kesempitan dan apa sahaja musibah sebagai ujian yang bertempoh dan pastinya akan datang selepas daripada itu dengan izin Allah dan ketetapan daripadanya datangnya suatu nikmat suatu kemudahan bahkan mungkin perkara yang kita tak sangka-sangka barangkali. Jadi teruskan kita meyakini janji Allah sesungguhnya dengan kita sabar, Allah akan bersama dengan orang yang sabar. Kita yakin kita kena husnuzon billah kerana Allah Subhanahu wa taala sama sekali tidak akan menzalimi akan hamba-hambanya. Bahkan haram disifatkan dengan Allah akan sifat yang zalim kerana tidak layak sifat zalim itu bagi Allah Subhanahu wa taala yang maha suci yang maha agung yang maha mulia dalam sebuah hadis kursi Allah Subhanahu wa taala menyatakan ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu nah, Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan akan sifat zalim di atas zat aku. Aku jadikan sifat zalim itu di antara kamu perkara yang diharamkan maka jangan kamu saling melakukan zalim menzalimi di antara satu sama lain. Jadi berpegang teguh dengan kita meyakini janji Allah dan terus kita husnuzan zhon billah. Yang keduanya bagaimana untuk kita memastikan merealisasikan kita mesti menang. Yang keduanya kita mesti berdisiplin dalam setiap tindakan kita. Patuhi segala arahan yang telah dikeluarkan oleh pihak kerajaan patuhi akan segala nasihat yang telah diberikan oleh pihak Kementerian Kesihatan dan mereka yang berautoriti kerana aa, dalam hal-hal yang kita panggil ada orang yang pakar dan bidang dia maka bertanya merujuk kepada mereka adalah sebagai satu tanda kejayaan dan ini juga diperintahkan oleh Allah fasalu ahlazikri in kuntum la ta'lamun ta maka bertanyalah kepada ahli zikri iaitu orang yang pakar dalam bidang masing-masing sekiranya kamu tak tahu maka walaupun dalam dugaan kita tetapi kita yakinlah keputusan yang telah diambil hasil mesyuarat jemaah menteri dan diputuskan menerusi agensi-agensi yang berkaitan untuk memastikan keselamatan kita. Bayangkan negara Malaysia adalah negara yang tidak seberapa besar. Bukanlah negara yang kuat ekonominya jika tidak dibandingkan dengan negara-negara besar yang lain. Tapi dari sudut pengurusan dalam kita menangani wabak COVID-19 ini mendapat pujian daripada negara-negara luar. Di saat negara-negara besar pun kelang kabut, bahkan Amerika sendiri pun kelang kabut dalam wabak Covid-19 ini. Alhamdulillah kita Malaysia menunjukkan graf yang kita tidak melonjak naik tidak sebagaimana yang berlaku di Itali, tidak sebagaimana yang berlaku di Amerika Syarikat dan juga negara-negara gergasi yang lain. Ini menunjukkan pujian yang diberikan adalah dari sudut kepakaran yang Allah Ta'ala kurniakan kepada rakyat Malaysia ini diiktiraf oleh dunia. Maka kita berdisiplin dan kita mematuhi akan segala perancangan yang telah disusun untuk kita. Untuk kebaikan kita kesemuanya sekali. Mungkin dalam keadaan sekarang ada sedikit terjejas. Kita cuba ikhtiar, kita cuba bantu. Pihak kerajaan pun sudah melancarkan pakej pelan rangsangan ekonomi rakyat prihatin serta kita boleh mengucapkan ribuan jutaan terima kasih kepada mereka yang sebelum ini membayar zakat di lembaga zakat masing-masing sama ada wilayah maupun negeri-negeri banyak juta Berdasarkan rekod yang telah dikeluarkan oleh setiap lembaga zakat wilayah dan negeri-negeri untuk dan di, dan telah diagihkan untuk mereka yang susah, mereka yang dalam keadaan musibah ini serta pelbagai agensi yang lain. Dan yang ketiganya, bagaimana untuk kita mesti menang dalam keadaan selain daripada kita disbin teruskan kita munajat memohon keampunan daripada Allah serta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dialah pemilik alam ini. Allah jualah yang berkuasa dan mengaturkan perjalanan alam ini. Allah Subhanahu wa taala yang memiliki akan segala kehebatan, keagungan dan penyembuhan. Maka dengan kita bangkit berdoa, apatah lagi kita sedang menghampiri Ramadan, kita perkemaskan lagi dari sudut jadual ibadah kita, bacaan Quran kita, zikir kita, solat kita dan seumpama dengannya, kita selitkan doa supaya Allah Ta'ala memastikan wabak COVID-19 ini dilenyapkan oleh Allah Subhanahu SWT. Jadi tiga tips bagaimana untuk kita merealisasikan hashtag atau tanda pagar kita mesti menang dalam kita berhadapan dengan COVID-19 ini. Yang pertama, teguhkan akidah dan teruskan konsisten husnuzon billah. Yang kedua, disiplin dengan pematuhan arahan dan mengikuti nasihat-nasihat semasa. Dan yang ketiga, perhebatkan ibadah dan munajat kita serta memohon keampunan daripada Allah Subhanahu SWT. Selamat untuk kita di dunia dan juga di akhirat. Jangan lupa sebarkan video ini mudah-mudahan ada manfaat untuk kita semua serta tolong sama-sama kita subscribe channel YouTube Zuhairi Saiman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.